Salah satu enjin sebuah pesawat komersial yang membawa sejumlah penumpang terbakar selepas mendarat di lapangan terbang Copenhagen at Denmark. Anggota bomba bertungkus lumus memadamkan kebakaran salah satu enjin di sayap kiri pesawat Airbus A320-232 ini. Menurut polis, penumpang pesawat British Airways itu dipindahkan ke kawasan selamat. Tiada sebarang kecederaan membabitkan penumpang dan anak kapal. Sumber British Airways memaklumkan bahawa asap dikesan keluar dari pesawat itu disebabkan brek padas. Siasatan terperinci sedang dilakukan bagi mengenal pasti punca sebenar.